aku panggilmu mari masjid. Kerana aku sudah janji-janji denganmu. Bila mu mari ke rumah aku, selangkah mu melangkah ke rumah aku, aku gugurkan sepuluh dosa. Dan aku akan gantikan dengan sepuluh kebajikan. Mu rajin kira tak, daripada rumah mu ke rumah aku berapa lakah? Mu rajin kira tak, tak? Betapa banyaknya di waktu itu aku gugurkan dosa cuba membayar ke lima kali sehari memari dan lima kali sehari membalik, memkali dua lah berapa banyak aku gugurkan dosa-dosa memari rumah aku membagi salam dengan tahiyatul masjid musmaya dua rakaat musmaya sunat qabliyah musmaya fardu yang mengikut ketentuan musmaya sunat bakdiyah yang ada bakdiyah Mu tahu tak tak adalah waktu yang paling banyak sekali aku gugurkan dosa hamba-hamba aku ketika dia sujud pada aku. Itulah saat yang paling banyak sekali aku gugurkan dosa hamba aku. Kerana di waktu itu anggota yang paling dia sayang sekali muka. Tak ada lah dia paling sayang sekali orang royaklah lah lagu mana Apa Huduh kau, itai kau, renyuk kau, berapa. Situlah tempat dia berdua. Situlah tempat dia jaga. Dia paling saya sekali muka. Tetapi bila dia berhadapan dengan aku dia sembah muka dia atas latar. tempat aku pijak dengan kaki. Dalam masa yang sama dia menyebut subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Dia memuji aku dan dia menerima hakikat bahawasanya aku Maha Suci. Aku yang Maha Tinggi. Tak ada yang selain daripada tu. Begitu sekali hamba aku dengan aku. Tidak sayugianya aku sebagai Allah Ar-Rahman Al-Ghaffar tidak mau mengampunkan dosa dia. Tidak sayugianya aku siapa kau sembuh gitu mau kan. Bersujud rokok pada aku mari minta maaf. Kabar-kabar aku tidak maafkan dia. Bukan pesing aku. Aku bersifat al ghaffar Di waktu itu banyak aku gugurkan dosa-dosanya. Bila dia kuria dosa, dia merasa rengi. Sebelum pada ni dia melangkah kaki nak mari rumah aku. Dia nak melangkah kaki ke tempat-tempat Ahok -tempat Malik, dia berasa berat. Kerana didatangi dengan dosa-dosa yang banyak. Yang menjadi risyawah selaput. Halangan untuk dia beribadat. Tetapi bila diulang-ulang mari rumah aku, aku gugur-gugurkan dosa dia. Dia kohorek ni, kohorek ni, kohorek ni. Akhir sekali terdetik di hatinya apabila sahaja kedengaran kalam Allah. Apabila sahaja kedengaran azan, maka dia akan bergegas. Sensibiti hatinya terasa. Maka dia pun mulalah melangkah untuk mari rumah aku. Diulang-ulang hari ke hari, hari ke hari, waktu ke waktu, waktu ke waktu. Akhir sekali dia rasa mesra mari rumah aku. Dia rasa seronok mari rumah aku. Dia rasa damai dan tenang mari rumah aku. Di waktu itu aku campurkan dalam hati dia rasa kerinduan. Dia mula merasa rindu dengan rumah aku. Dia mari zahur teringat pula nak mari asah. Dia mari asah teringat pula nak mari maghrib. Dan bila dia mari maghrib oleh kerana dia terlampau rindu kepada aku. Dia tak siklik. Dia tak siklik. Dia suka duduk rumah aku. Dia rasa tenang dan damai duduk rumah aku. Kerana di waktu lepas maghrib itu orang membicarakan tentang diri aku. Tentang aqaid. Tentang akidah ikatan diri dia dengan Allah subhanahu wa ta'ala dengan diri aku. Dia suruh dia seronok dengar kalam-kalam aku Al-Quranul Al Karim. Dia seronok dengar tentang sirah nabawi kekasih aku. Dan di waktu itu dia mula merasa asyik sehingga kan dia terlena kerana terlampau asyik belajar Bila dengar kuliah. Jadi dia Boleh faham tuan-tuan? Nok-nok pula dia dengar waktu tu cerita-cerita berkaitan dengan agama, Berkaitan dengan Al-Quran dan Hadis di waktu subuh. Cukup-cukup asyik sekali. Telen. Dia sapa limit dia tu. Kau asyikkan dia terlampau sana. Jadi kalau mata terbuka lagi tidak asyik lagi lah tu. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala makbul doa kita tu. Allah ta'ala makbul doa kita. Walaupun kita tidak tu imam, kita tidak ustaz, kita tidak orang alim, kita tidak tu guru tapi Allah Taala makbul. Kita kena sangka baik dengan Allah Taala. Pasal mu minta husnul khatimah, mu nak mati dalam keadaan comel. Boleh mu nak mati dalam keadaan comel. Mu mari rumah aku. Tak ada lah tempat yang paling mulia, yang paling aku rahmati sekali rumah aku. Masjidlah tempat yang paling mulia sekali. Dah kalau mau nak mati, mati yang comel, mau mati di rumah aku. Kematianmu itu ada rangkaian dengan kata eh, masjid. Mau mati, tengah nak lintas jalan, nak mari masjid. Ujung ada masjid. Dia nak pergi mana? Dia nak pergi semaya jumlah subuh pagi itu pun mari untuk Inna lillahi wa inna Ilaihi Rajiun. Nak pergi mari semaya subuh di masjid. Mati dah wei arwah tu. Tiko dia ambil air semaya di koloh masjid. Mati dah arwah tu tengah dia kiam, tengah dia rokok, tengah dia sujud. Mati dah arwah tu tengah dia dengan kuliah di masjid. Hatta mati dah arwah tu. Dia balik daripada semaya subuh. Khabar-khabar kita terima wasat. Kembali ke rahmatullah. Allah tak ada ya semaya subuh duduk sebelah awam. Duk buah mulik tadi. Tengok dia bila dia sapa Allah Ta'ala nak jemput. Allah comelnya dia mari semaya subuh. Sehingga kan ayat walaupun kita mati di rumah orang akan juga. Husnul khatimah juga. Tak ada dah arwah tu. Ali jemaah kita. Kalau dia ada kat tepi tulah sok dia duduk. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Tak rahlah. Kalau dia tak ada tu celah tu dia pergi rumah anak dia ke, Atau ataupun dia usul. Orang okay, kaitkan dengan masjid. Alhamdulillah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam satu gulungan yang disebut oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, Gulungan yang mendapat bayangan aras di akhirat kelak di padang masyar. Iaitu satu daripadanya ialah orang yang tergantung hatinya di masjid. Teringat seumur nak mari. Berasa seronok mari masjid. Ambo lontarkan tuan-tuan dan puan-puan muslim semua, semua termasuk ambo. Ada dok hal yang demikian itu, perasaan demikian itu dalam hati aku. Ada. Kalau ada ya mukallibal qulub, sabit ala dinik. Wahai yang pembalik hati. Tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Kalau pagi ni mu pilih aku mari sembahyang Jumaat ah subuh, Pilihlah aku sehingga ke akhir hayat aku. Jangan biarkan aku berlalu dengan begitu sahaja. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk renungan kita pada pagi ini sama ada hamba ataupun tuan-tuan sendiri. Kita cuba lihat sedutan daripada kitab Al-Mawaizul Badiah. Kitab Al-Mawaizul Badiah hamba baca serata lah. Kerana dia kita memotivasikan diri kita. Kita yang menunjukkan supaya suruhan kepada diri kita. Bukan tengok orang lain. Kita tengok diri kita. Setara mana kita berada di sisi Allah Ta'ala. Kalau tidak kita berasa kitalah orang yang terbaik. Kita berasa kitalah orang yang paling juru. Kita berasa kitalah orang Islamik. Kita berasa kita, kita berasa kita dan berbagai bagai lagi. Bila kita lihat isi kandungan dalam kitab Al-Mawa'izul Badiah. Allahu Rabbi ya Karim. Jauhnya kita lagi tuan-tuan. Di antara intipatinya dia kata kita hok mari masjid dah ni tuan-tuan. Mu mimpi di siang hari nak masuk syurga. Orang hok mari masjid dah pun dia kata kita Ini kan pula orang tak ada. Mula-mula kita baca berasa setok juga kita kita mari sokmu. Bila tengok ulasan dia rupanya bapa jadi gitu memimpi di siang hari nak masuk syurga. Rupa-rupanya musyara yang mau mari. Mu nak selamatkan diri musyara. Mu, mu diri musyara. Mu nak masuk syurga sorang. Mu takut masuk neraka sorang. Orang lain ikutlah nak jadi gapo. Tu.

Maknanya muslimin muslimat semua. Kalau jemaah yang ada dalam masjid pagi ni kita ada tiga sah tadi. tak penting. Kalau ada dalam jiwa kita sore bawa sore. Sore bawa sore. Amo percaya satu sah ini mungkin sampai ke 100. Bobohlah 300 pagi ni. Kalau sore bawa sore sudah tentu jadi 900. 900 akan jadi seribu dua ratus. 1200 akan jadi 240. Tapi oleh kerana dalam jiwa kita kita sore nak masuk syurga, kita sore aja nak lari daripada neraka, maka sebab itu jemaah kita tidak bertambah. Nampak tuan-tuan. Di rumah sana dalam rumah kita tu 45 5 orang lagi. 45 5 orang lagi. Ikut dia. Cara dah kita, muka kita tua dah nak mati esok dosa dah. Kok dia lah ni aku kau, kau berapa asal kita cek seluruh. Apa tuan? Kalau sahabat ni yang mau memimpi di siang hari. Nak masuk syurga. Bila mau mati nanti nukah nakir akan tanya. Ma ikhwanuk. Ma ikhwanuka. Siapa dia saudaramu? Mumpun nak jawab saudaraku muslimin muslimat. Nukah nakir kata saya selalu main belakang sini. Aku nyata biar nak mati. Atas dunia dulu pun tak cara korek. Seorang so, mung yang mari. Kolek, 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 kolek. Pung tepi tu pegawai awas sebeh. Boti sebeh sama besar dengan apa lagu. Musmah yang sonak tepi tak kecik mari. Lepas tu mau turun, ngokor, turun. Bukai warung, pulurai. Nampak tuan-tuan? Membuatlah buatlah ke mana-mana pun bila mesej aku siapa. Sehingga orang akan suka mari semayang jemaah. Orang berpusu-pusu mari semayang jemaah. Orang rasa seronok semayang jemaah. Mau buatlah ke mana-mana pun. Tok ime dengan cara dia. Tok bila dengan cara dia. Tok siok dengan cara dia. Kita dengan cara kita. Anak-anak kita dengan cara dia. Pagi ni orang live ni tuan-tuan. Kalau semalam 7.5 juta. Orang yang live program ni. Kuliah pagi ni. Buatlah ke mana-mana pun mesej agama kita siapa. Mungkin terdetik di hati dia. Dia duduk dengan rumu. Tohrak dengan rumu. Maka mula melangkah pergi ke masjid. Buatlah ke mana-mana pun. Janji kita menyampaikan dalam bentuk apa sekalipun. Seribu satu macam uslub dakwah.